Lima penyokong Terengganu FC TFC yang dipercayai terbabit dalam kekecohan yang berlaku di luar Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin di Gong Badak pada Isnin lalu direman 4 hari. Ketua Polis Terengganu Datuk Rohaimi Mat Isa berkata, semua lelaki berusia 24 hingga 37 tahun ditahan tim cantas Jabatan Siasatan Jenayah dalam tangkapan berasingan di sekitar daerah ini dan Kuala Nerus antara 11 pagi hingga 8 malam Rabu. Beliau berkata, penahanan 5 suspek susulan penahanan lelaki pertama berusia 27 tahun pada hari kejadian yang ditahan ketika melontarkan batu dan beberapa objek keras ke arah bas. Terdahulu, 5 suspek dibawa ke Mahkamah Magistrate Kuala Terengganu bagi mendapatkan perintah reman sebelum Magistrate Nik Muhammad Tarmizi Nik Muhammad Chukri membenarkan mereka direman selama 4 hari.